Drop si se acaba, Es de... ¿Qué tu rush? ¿Qué tu rush? Info si baik mana? Yelah aku seorang kat sini nak info buat apa? Mana? Abang tu weh kat sini. Cafe. Cafe lagi, cafe lagi. Help. Ah, dia. Ah, kat belakang, belakang tempat tadi main kau pergi Shasha. Kau pergi Shasha tadi. Kan, kan, kan. Dia tunggu, dia tunggu kat garden, dia tunggu kat garden. Garden suka, garden, garden. Tak payah lah macam tu pun. Macam macam biasa lah. Macam biasa lah. Ya, nampak lah. Kau cakap tu, sing gila lah. Ni kena kena. Cafe ada lah. Ni cafe. Alah. Bodi aku lah, bodi aku, bodi aku. Bodi aku, bodi aku. Lagi garden. Ah, it. Counter satu, counter satu. Cafe satu. Okay. Tunggu lepas sikit tu, nyanggak. Nyanggak. Last kat Horton, Horton. Dia push counter. Counter, counter. Lagi counter. Set lagi ni. Dia tengah pre-A lah. Nak datang pintu A. Sedikit. Okay, datang Kimi, datang Kimi. Baik, Kimi. Nice. Nice orang lah, Kimi. Dia main aku, babi satu kill. Bukan satu, apa? Kuluk apa benda? Entah. Entah. Boleh kuluk. Nice. Guardian satu, guardian satu. Guardian Dalam ni satu. Dalam ni satu, dalam ni satu. Tak payah sentuh pun dia bos. Cakap seselu pun dengar babi. Mic kau kuat. Okay. Dalam ni satu. Mana? Cafe. Kelopot Aku. Ya, yeah, masuk A, masuk pintu A. Rush sekali lah, rush sekali. Claymore lah bos. Tak dapat, celah mana aku tak claymore. Letak je lah mana-mana, yang tu susah gaji. Pelan dulu baru letak. Betul. Eh, fikir, fikir, fikir. Fikir, kurang. Bom. Tak dapat A, tak dapat A bos, tak dapat A bos. Kita dah buru. Sama dia. Dari dia tembak claymore juga. Dalam A tu, set B, set B. Sabarlah, tengok lawan. Body aku, body aku, body aku bos. Body aku bos. Body kau kat mana? Dalam A, dalam A. LB sama satu. Ni budak cakap ke Singapura bodoh Kimi. Satu kill, satu kill. LB kita. Nak bilang. Lambat backup. Mana aku. B ada satu shotgun. Di mana bos? Tampak. Dia pergi base kita. Base hitter kan aku cakap.
Nombor dia boleh, ATM. Kamal kat ATM. Dah flow pot satu eh. Jaga eh, sniper. Kat depan kau mah. Wah, lagi sikit lah. Cafe rush, cafe. Death wall. Dah dah. Cafe eh. Cafe dah tu. Cafe, cafe, cafe. Cafe, cafe, cafe. Kau dalam B ke bos? Set bos, set bos. Set lah. Set bos, set bos. Kat cafe lah. Ah, mid. Gila. Okay. Low gila. You should make it get it. B2 eh. Ada 2 lah kimi situ. Kefir tu, kefir tu. Jangan kimi, jangan kimi. Aku atau aku. Ada, datang dengan dia. Kefe, kefe, kefe. Okay, last. Kefe dah? Dekat B, dekat B. Dekat B. Dekat LB eh. Eh, LB, LB, LB. Baik. Gila, kau tak boleh main lah. Kau tak boleh main pun lagi tinggi bulu KD kau. Dia bulu kau tak lag. LV dorang eh? Okay, nice. Mana mana mana? Kasi, kasi. Tak payah cakap macam tu, babi! Kasi, kasi dulu. Okay, okay. Aku sebes kita kot, tengok base kita sekejap ni. Boleh dalam air masuk? Okay, mati lah. Dua yang tadi. Tak tukar aku, tak tukar aku. Cafe kot, cafe, cafe. Last scene tu cafe dulu. Haa tu, kain, kain. Kain eh. Mission accomplished. Let throw. Last scene, kat kandang pun macam cafe, cafe. Tolong, depan pintu, depan pintu. Eh, dah masuk eh, ramai. Dua. Tiga lah, eh, dah masuk. Tiga dah masuk eh, dua kat flower pot. Tiga lah, serius. Warna merah. Hala, mana? LB dorang, LB dorang. LB dorang ATM dorang.
Tiam tu ada low kata. Dah ada map. Lawa aku low, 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 patah, patah. Lah lah lah, aku low, low, low. Boleh, boleh, boleh. Aku low eh. Apa? Jaga, jaga A. Aku jaga B, jopin. Kau kat mana apa? Kat B. Jadi saya jaga A lah. Check garden. Tak balu bos. Duduk di name. Tahan, tahan, tahan. Tengok ni. Nampak? Nampak, nampak. Okay, tak ada. Tak, tak nampak. Ada, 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 bang. Mah, ada, bang. Oh, bos saya lalu. Kimak ah. Tapi nampak kau punya bag ah. Hmm, bag aku besar tak? Ada, ada. Ada, ada. Dah lain, dah lain. Biar, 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 bang. Jangan tak ada. Biar, bang. Okay. Lag tau kita. Kesian ni memang tak boleh lag. Dia cakap Kimi tak clean. Bodoh siya Kimi. Macam mana kita hilang lag? Betul lah bangkong. Tak ada. Tahu lah dia klemo. Klemo tu pacak lah. Dia kepacak kan? Bagi aku bos klemo tu. Lagi. Oh, dia masuk. Tiga A. Tiga itu low. Omo, omo. Low gila babi gila. Jeffrey, Jeffrey. Nice lah. Terima kasih.